Makeup untuk orang suri rumah. Macam mana orang suri rumah nak makeup bagi segak? Macam ni cara dia. Yang penting tak over, simple, cantik, manis. Rasanya nak pakai Tinted Moisturizer Trulooks saja. Di mana di dalam dia ada SPF 50, sunscreen, sunblock. Lepas tu dia ada juga primer untuk tahankan makeup. Okay. So kali ni Bella tak mau pakai foundation, tapi Bella nak pakai Tinted Moisturizer saja. And Bella akan top up dengan concealer daripada Trulooks juga. Okay, hari ni Bella pakai dua ni je. Untuk makeup seri rumah kita tak payah pakai foundation, tapi still maintain naikkan seri. Bella tak mau pakai foundation. Macam mana nak tengok dia? Okay. So ni adalah Tinted Moisturizer daripada Trulooks. Bella tak mau pakai foundation, Bella pakai Tinted Moisturizer saja. Kita top up dengan concealer. Oh dia. Jalan untuk suri rumah sesuai pakai Tinted Moisturizer. Okay, Bella nak ambil concealer dia sikit. Bella letak kat sini. Letak kat sini dah dia. Tu dia. Bella top up dengan concealer dia sikit. Moisturizer ni memang ngam. So kita akan blend. Bella hanya pakai Tinted Moisturizer dan juga concealer daripada Trulooks. Untuk orang suri rumah ni macam dia tak ada pergi mana-mana, nak duduk di rumah je kan. Macam Bella ni, macam Bella buat sekarang ni. Pakai Trulooks dengan concealer dia pun dah cantik dah, Trulooks punya Tinted Moisturizer ni, dia boleh dijadikan sebagai primer. Macam kita nak pakai dia dulu, betul kita nak top up dengan foundation sikit pun dah lawa dah. Dah cantik dah. Tapi nak habaq lah, bila kita pakai dia ni, Tinted Moisturizer ni, memang orang kata apa, ringan, tak rasa apa-apa lah. So kita tak pakai foundation, kita hanya pakai Tinted Moisturizer. So dia sangat cantik lah. Tu dia, aku pula jerit. Nak berudu-rudu, okay? Tu dia, lucu. Ya Allah, lawanya. Dan dia nampak berseri lah. Dua segaknya. Tu dia, aku make up aku segak. Aku make up aku seorang je, duk puji-puji. Lucu. Okay, Bella hanya menggunakan Tinted Moisturizer daripada Trulooks. Itu Bella pakai concealer daripada Trulooks. Ya, lucu kan? Nak bodoh-bodoh. Okay.